Saya nama Babu. Malaysia 96 tahun. Tapi Malaysia okey, gaji tinggi. Boleh jalan Malaysia mari motor sudah beli. Malaysia polis maya baik. Pasport tara pun boleh lepas. Botol mia pasport cakap ini tipu. Tipu mia pasport cakap ini botol. Ni minum kopi duit kasih, polis boleh lepas. Motor license tara, saya license tara. Kata polis pun minum kopi duit kasih pun dia lepas. Polis maya baik. Satu Malaysia juga. Polis maya baik. Satu Malaysia juga. Saya nama Babu. Malaysia 96 tahun. Tapi Malaysia okey, gaji tinggi. Boleh jalan Malaysia mari motor sudah beli. Malaysia polis maya baik. Pasport tara pun boleh lepas. Botol mia pasport cakap ini tipu. Tipu mia pasport cakap ini botol. Ni minum kopi duit kasih, polis boleh lepas. Motor license tara, saya license tara. Kata polis pun minum kopi duit kasih pun dia lepas. Polis maya baik. Satu Malaysia juga. Polis maya baik. Satu Malaysia juga.